baru lepas makan dekat Kelebang, jumpa Amy Loader. Kerja dengan Loka Carrier. Sementara tunggu tayar sejuk. Perak tu baru nak masuk highway daripada Taiping, sekarang dah sampai Ipoh, baru boleh naik highway. Selatan.
Assalamualaikum. Selamat pagi. Mula bergerak daripada R&R. Apa? Parking dekat susu keluar. Okay, dah check tayar tadi. Semua okay. Tak ada apa masalah. Lepas ni mungkin berhenti di Slim River.